waktu pagi dan mengajar agama. Sepatang di sekolah kebangsaan. Ini apa ni? Salihin ini dia kata dia pernah belajar sini. Salihin pernah. Dia tak boleh cakap bahasa Melayu. Kita jumpa dia di masjid dekat sana. Bahasa kan? Dia cari-cari ini. Dia kata dia pernah belajar di sini. Salihin, you studied here before? Oh, your brother is here. I see. Oh, dia kata abang dia belajar, adik dia belajar sini, adik dia belajar sini. Oh, dia. Ini saya tempatnya ya. Selaketa. Oh, dia.